Kalau tak ada warga negara, tak ada arah tuju, stateless, meaningless, apa pun tak ada. Jadi kami macam agak sangat-sangat terkilan lah. Akak mendirikan rumah tangga dah hampir 15 tahun. Cahaya mata sekarang akak ada 2. Macam biasalah, yang pertama tu kami ambil anak angkat, yang kedua tu memang anak kandung lah. So akak search kat internet untuk ambil anak dekat JKM lah, welfare kan. Pengambilan anak angkat melalui atas talian. Bila JKM terima tu, dia ada call kita dan kita pun datang, kita submit dokumen semua. So bila dah approve, pengangkatan tu dilakukan di Mahkamah Johor Bahru depan magistrate. Kita angkat sumpah semualah. Tapi masa tu documentation budak dia tak bagi lagi. Okey. So penyerahan tu di depan magistrate. Bila kita bawa balik, besoknya pegawai yang menyerahkan budak tu bagi tahu puan boleh datang ke JKM untuk ambil dokumen. Bila saya baca surat beranak tu, saya tengok semua maklumat tak diketahui kecuali tarikh lahir dan tempat lahir lah kat Johor Bahru. Termasuk warga negara. Jadi bila saya baca, saya macam keluh lah, macam terkeluh sebab kita kali pertama kan ambil anak angkat melalui kerajaan kan. So pegawai yang berkhidmat masa tu dia bagi tahu puan kena proses dokumentasi, proses warga negara semua, puan kena apply dekat JPN. Itu pun setelah 2 tahun. Okay, jadi 2 tahun tu kita pergilah JPN, kita proses untuk pelayan anak angkat semua. Dan dia bagi satu sijil anak angkat. Tapi yang sijil surat beranak tu kerajaan ambil lah, JPN ambil. Digantikan dengan surat anak angkat, dan surat anak angkat tu dia memang ada tulis warga negara tak diketahui. Kita ambil daripada government, tapi tiba-tiba seolah-olah macam semua kita kena proses sendiri, lepas tu tak ada apa-apa, macam kita tergantung gitu. Okey, kita pun tak apa, kita sabar. Kita pun ikut melalui proses undang-undang lah. Kita apply pergi dekat JPN, kita apply untuk bagi warga negara pula. Bila saya apply, dan saya macam biasalah, dia ada bagi surat semua, ada bagi resit pembayaran, dan saya ada tanya dekat kaunter tu. Saya tanya dia, agak-agak kalau macam ni anak angkat boleh ke dapat warga negara? Dia kata dia tak tahu proses yang lama. Sekurang-kurangnya pun 3 tahun dia cakap paling awal. Tapi biasanya untuk macam ni dia kata lebih kurang macam anak angkat kerajaan lah, dia cakap macam tu. Hari demi hari, masa demi masa, tahun demi tahun, saya boleh dikatakan setiap tahun 2-3 kali saya akan follow up dekat email dekat JPN, tapi jawapan dia memang dia kata anak angkat tu proses untuk warga negara tu proses yang masih sangat lama dan sukar, dia kata. Budak dah dibawa balik dah depan court. Masa ambil angkat sumpah tu semua memang tak tahu. Masa besoknya nak ambil dokumen tu, masa penyerahan dokumen tu. Sebab penyerahan budak dengan penyerahan dokumen hari lain. Kita tahu pasal NGO ni, bila satu hari saya baca pasal stateless oleh Daphne Aiking. Dan saya search, lepas tu ada DHRA. Rupanya bukan saya je yang maksudnya kes ni bukan saya je. Ni bukan kes terpencil maksud saya. So saya rasa macam okeylah, that's why kebetulan pun ada reporter datang, so saya take this chance lah. Actually sebenarnya saya malu, saya takut sebenarnya. Saya takut dengan masyarakat, saya malu, saya tak nak expose anak saya. Tapi disebabkan as a mother, saya memang take this challenge. Macam itulah. Saya memang akan bersuara dan saya akan fight untuk anak saya. Untuk masa depan dia kami tak nampak, walaupun kami dah cuba hantar dia pergi, kita provide education, kita hantar dia pergi A-level, kita hantar dia pergi LC, kita hantar dia the best kindergarten private, kita sediakan tuition, kita sediakan macam-macam. Tapi kat mana arah tuju budak tu? Kalau tak ada warga negara, tak ada arah tuju, stateless, meaningless, apa pun tak ada. Jadi kami macam agak sangat-sangat terkilan lah. So I hope government bagi macam pendekatan lah ke arah ni. Kalau dia tak bagi warga negara at least
start with satu solution. Saya bukan pelajar undang-undang, tapi saya tahu mungkin kad merah, kad biru, kad pink, whatever kad lah yang menyatakan dia duduk kat sini, mungkin dia boleh buka buku account, at least pun account bank. Alias Daniel sekarang umur 9 tahun, darjah 3. Karakter dia pada saya, dia memang sangat bright lah, dia pandai, dia mature daripada segi, dia mature dari segi usia dia lah 9 tahun. Sampai 9 tahun ni dia dah memang mencapai maksudnya walaupun dia berumur 9 tahun tapi dia dah selari dengan akademik dia, maksudnya dia dapat best student, subjek dia score semua A. So dia aktif dalam, dia darjah 1 pun dia dah lead untuk main actor untuk berlakon, ada dalam YouTube sekolah boleh tengok. Kat situ ada CJ semua. Kalau dia pergi sekolah dia capai itu semua ini, tapi bila dia tahu satu hari nanti dia tahu stateless, macam mana? Mana arah dia, ataupun tak tahulah macam mana. So sebagai parents, apa yang saya buat, kita pertama sekali saya terpaksa saving lah untuk education dia. Saya tak tahu macam mana kalau without stateless, macam mana dia nak pergi education. Tapi kita akan cuba yang terbaik untuk education dan saving untuk dia punya kesihatan. Sekarang kita dah ada dia punya ni lah, apa ni, medical card kan. Kita memang sedih sebab kita tahu kita tak sure kerajaan boleh bagi free ke tak. Lepas tu saya berharap kalau saya boleh jual semua harta yang saya ada untuk tukarkan warga negara ni, kalau kerajaan kata you have to change with your mother punya warga negara pun saya tak apa, bagi saya stateless, janji bagi anak saya, sebab saya tahu dia ada bright future kat Malaysia ni.